Industri filem Malaysia semakin rancak apabila ditayangkan dengan pelbagai genre filem. Jika sebelum ini penonton disajikan dengan genre aksi dan seram, kali ini filem Biko mengadunkan genre drama dan kekeluargaan buat rakyat Malaysia. Antara pelakon yang membintangi Biko termasuklah Azri Ismail, Sarah Ali, Josiah Hogan, Syed Irfan dan Baby Shima. Jadi jom kita dapatkan pelakon-pelakon filem ini. Kita sempat bertemu dengan salah seorang pelakon daripada filem Biko, Sarah Ali. Hai Sarah Ali. Hello, hi. Sarah Ali, boleh ceritakan dan kongsikan pada penonton ONE di luar sana watak Sarah. Saya memegang watak yang bernama Sherry, iaitu seorang casting manager di dalam cerita Biko dan merupakan kawan baik kepada watak Azri Ismail, Izwan. Dia mengisahkan tentang cinta terhalang antara seorang lelaki dan wanita, dihalang oleh mak bapak si wanita ini. Mereka mempunyai anak tapi ada konflik yang berlaku in between dalam family diorang, which is saya tidak tahu rahsia yang Azri Ismail telah simpan. Tentu kita tengok Sarah bawa motor kan. First time bawa ke atau macam mana? I memang tak boleh bawa motor weh, seriously. Kalau bagi scene dialog ke apa ke, kasi nangis ke apa, I boleh buat. Tapi try bawa motor, don't think I can enjoy bawa motor lah. Actually scene yang bawa motor ni paling banyak take. Kalau diberi watak yang kena bawa motor lagi untuk next, adakah terima? Okay, I tell you the truth lah. Kalau cerita tu watak action, aku kena bawa super bike ke kan. And then tiba-tiba macam, oh, okay, lepas tu you kena tembak orang tapi dengan motor you nak you bawa. Okay, bagi I training 6 bulan. You sponsor, I buat. Kita nak tahu lah Azril bawa watak apa. Naya, okay, untuk filem Biko ni saya bawa watak sebagai Izwan, seorang duda. Okay, punya anak seorang. Kita nampak juga dalam filem ni yang uniknya Azril kena bawa lori lah. So rasanya mungkin boleh kongsikan tu. Paling mencabar sebenarnya, saya memang tak pernah bawa lori. Sebab lori ni memang besar, bukan calang-calang semua orang boleh bawa lori. Lori ialah 4 tan memang panjang. So saya kena bawa dekat kawasan flat yang ada kiri kanan kereta. And then jalan-jalan yang kecil. Lepas tu dekat area-area sekolah, which is masa tu memang sekolah. Kabra pula nak bawa benda macam ni. And then biasa kita dah lama tak bawa manual, jadi lagi problem pula. Lori tu manual. And then satu scene lori besar saya kena bawa ke highway. Sebenarnya saya memang tak confident masa tu. Saya dah bagi tu diorang, saya tak confident. Tapi dia nak juga saya buat scene tu, saya buat lori sendiri. End up saya dapat buat benda tu. Dengan khabarnya ini adalah filem pertama lakonan Baby Shima. So mungkin boleh kongsikan perasaan tu untuk membawakan watak ibu katanya kan. Sebelum ni korang tengok Shima punya perwatakan agak berbeza. So cabaran dia besar untuk membawakan watak seorang ibu dan menangis. Memang banyak kali Shima kena menangis dalam cerita ni. Itulah satu cabaran bagi Shima lah. Tadi dengar ending tu dia ada lagu kan. Saya rasa lagu baru lah untuk OST filem ni dan dinyanyikan oleh Shima sendiri. Mungkin boleh kongsikan pada penonton proses pembikinan lagu tu macam mana? Memang sekejap je kita rekod dalam tak sampai sejam siap. Lepas tu waktu kita buat MV dia pun, waktu tu kita tengah berlakon, sekali jalan kita shoot terus MV.